Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, good morning semua. Semoga hari ini lebih baik daripada yang semalam. Semoga kita diberikan kesihatan yang baik, dilimpahkan rezeki yang bercurah-curah untuk kita nak teruskan kehidupan kita hari ini. Semoga dipermudahkan segalanya, insyaAllah. Alhamdulillah, Allah bagi saya kesihatan yang baik untuk saya nak manfaatkan kehidupan saya dengan diisi dengan benda-benda yang bermanfaat. Dan tak salah, ilmu yang saya ada, pengalaman yang saya ada, saya kongsikan bersama. Dan untuk pagi ni, saya mahu dekorkan satu biji kek lagi. Yang ini adalah kek red velvet. Dan kek ni, saya nak buat untuk duit tarik. Kek red velvet plus duit tarik dan dekorasi bertemakan BTS. Macam mana corak dia? So you all boleh yang mana yang join saya punya live untuk pagi ni, tag kat komen dulu clear dah saya punya live untuk pagi Jumaat penghulu segala hari ni. Semoga kita punya kata diberikan rezeki yang melimpah ruah, rezeki yang tidak disangka-sangka untuk hari ini insyaAllah dan hari-hari yang seterusnya. Doakan yang baik-baik, yang positif, insyaAllah kita akan dikelilingi benda-benda yang positif. Cuba elakkan benda-benda yang negatif yang boleh menyebabkan kita punya energi ataupun semangat kita down. So, kalau yang mana yang orang ataupun benda-benda yang memberi yang memberi impact untuk kata menyebabkan kita punya down, elakkan. Dan kalau orang tu sentiasa bagi kata push yang negatif, jauhkan daripada orang tu dan block lah dia. Snack kat lu Facebook, block je. Ataupun unfriend. Block nak aku ajar kan? Block nak aku ajar kan tu. Kalau block kita nak aku ajar sangat. Tapi kita unfriend kan. Alright? So, pagi ni kita mau deco satu cake. Alright. Selamat pagi Nori. Dapat tengok kerja lah Nori pagi ni. Ada kerja ni tapi saya dah share lah Nori. Thank you. Alright. Allah, lupa nak bawa ambil dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lupa share saya punya live dulu deh. Assalamualaikum Nori. Simpan renggam. Clear. Simpan renggam mana? Mana simpan renggam? Mana? Pegok. Unfollow pun kok boleh kalau tak nak. Ya, unfollow. Unfollow ke unfriend ke block tu macam berajar sikit. Block tu macam berajar sikit. Alright, so apa permulaan untuk kita nak dekor kek ni? Ini yang lembut lagi sebab tadi baru masak. Tadi baru. Okey. Yang mana yang join saya punya single tu, Red Velvet, you all boleh buat lah macam yang saya buat ni. Okey. So sebiji lagu ni. Sebagaimana saya lagu ni, yang mana yang join saya punya promo single,
red velvet boleh buat macam ni. Alright. Assalamualaikum Nari. Waalaikumsalam. Salam Jumaat, salam Jumaat. You order breakfast belum? Pagi kena breakfast ni. Pagi kena breakfast. Breakfast lah sikit. Breakfast lah. Minai sikit ke. Makin-makin sikit tawa, sikit mayak sikit. Okay. Okey, yang ni untuk kita nak menyedapkan. Nori, saya belum approve lagi. Saya join package 49 single. WhatsApp saya deh. WhatsApp saya. WhatsApp. Jangan rasa nyak gitu. Nyaknya lah orang-orang dah buat. Terus tak belajar tu. Nyaknya lah kata nyaknya. Reyok. Reyok sikit. Ada lagi ke yang belum di-approve-kan? Okay, yang ni kita, kalau Red Velvet ni sesuai digunakan 80% less untuk premium pula kak. 80%. Wish, gila apa. Tidak pernah dibuat orang. Bagi jadi boh. Hai. Saya buat 50% pun rasa macam ish. Macam tak logik je. Macam tu lah. Aduh. Macam tak logik je. 50% tu. Macam tak logik je lah. Sebab apa? Aduh. Sebab apa? Sebabnya baru jadi dia kata. Lepas bukannya you all belajar buat kit saja weh. Belajar buat marketing. Marketing tu saya masuk belah pun berapa dah weh. Bukan nak berkira tapi itulah hakikat dia. Saya ajar you all package lalu, orang kata. Pergi cari mana-mana, tidak akan dapat macam saya bagi. Pergi cari. Ada orang macam saya yang boleh konsisten setiap minggu saya bagi live. Setiap minggu dalam ekonomi premium expert. Ada orang macam saya. Konsisten eh. Konsisten itu paling penting. Orang senang nak buat tapi bukan semua orang boleh konsisten setiap minggu deh. Setiap minggu saya bagi you all, saya bagi share tip dekat you all macam mana nak tarik pelanggan, macam mana nak ramaikan pelanggan, macam mana nak naikkan sale, macam mana nak buat orang kata business secara online. Okay, semua orang deh. Bukan semua orang. Saya nak bagi yang terbaik, orang kata. Service, of course. Service terbaik, TikTok punya. Kak Nori, untuk kek butter yang dalam single resepi tu boleh jual berapa, ya? Kek butter. Kek butter tu dia dalam, saya berapa nak ingat? 9 ke 10, eh? Lupa lah.
banyaklah je single. Ha. Saiz 9, saya buat saiz 9, saiz 10. Eh, saya tak buat lah yang 7 kali 3. Saiz 10 eh. Silap saya buat yang 10. Yang tu boleh boleh jual dalam untuk permulaan ni awak boleh jual lah dalam 40 hingga 60 ringgit yo. Itu ah. Macam itulah kata. PJ Jiran tak dapat channel ni, PJ Jiran ni tak baik. Kosan. Ayo bagi package tau dah. Dia cari orang lain bagi resepi saja. Saya bagi in advance, iaitu cara nak buat marketing. Eh, marketing sangat penting. Kalau you all pandai buat kek saja, tapi cara you all tak tahu cara macam mana you all nak marketkan business you all, you all nak marketkan produk you all, tidak jadi gapo-gapo juga ni. Ah, gitu kata. Mana itu? Ini kek fresh lah kata. Tapi yang ini bag, ini sejuk lah. Pagi tak ada lagi buat. Assalamualaikum Rory, waalaikumsalam. Tapi kalau kek butter saiz 10, saiz 10. Sebab saiz 9 tu, saya takut you orang lambat masuk. Sebab tu saya ajar dia jadi saiz 10. Tapi dia ngam-ngam, saiz 10 okey. Saya 10 okey, jangan bimbang. Itu memang ngam-ngam, molek, comel-molek. Tapi kalau loye pak segi, saiz 9 boleh tak? Boleh. Boleh. Cuma dia lambat sikit lah masuk. Dia lambat sikit masuk sebab saya buat saiz 10. Buat tinggi dan besar. Berhati lah orang kata. PJJ Norris is the only one terbaik. Asyik. Itu pun daripada dorongan saya, daripada punya cikgu-cikgu saya, mentor saya terutamanya. Yang banyak sangat bagi galakan. Banyak. Saya buat gitu tak jadi, buat gitu pula tak jadi. Banyaklah saya adjust benda tu. Bukan main barang-barang sehari-hari weh. Dan itu memerlukan pengorbanan. Apa pengorbanan dia? Telefon saya pecah jatuh. Itulah pengorbanan dia. Sampai jatuh pecah tau tak? Tak wajaknya. Apple lah baru beli. Pecah pula. Aduh. Pengorbanan daripada segi masa lah. Masa tau tak? Orang cukup tidur, kita tak cukup tidur, gitulah. Tak apalah orang kata. Korban sekarang untuk kesenangan akan datang. Gitu. Nyesal tak ambil resepi Red Velvet hari tu. Orang kata dah, saya kata dah. Best seller tiga jenis lah. Best seller carrot, Red Velvet, coklat mousse. Ha. Best seller lah. Best seller dia sebab lah, sebab aku best seller. Ha, best
mesti dia punya ada sebab punya. Kalau benda tu tidak menjadi best seller, dia biasa biasa saja. Gitu deh. Something tu kalau kalau you orang kalau puasa dia kalau kenapa dia jadi the best seller, mesti dia ada something there, something yang lain daripada lain. Tengok ni something lain. Tapi tak apalah. Sekarang ni stay, saya bagi lagi promo 30%. 30% saya punya PJJ saya. Gitu deh. Dia kena pastikan kena jadi warna. Kalau merah tu biar merah baldu tau tak? Merah baldu. Kalau you all kata orang lain buat warna merah red chili, tak apa kena. Tidak berapa kena boleh. Dia kena merah baldu. Red velvet ni dia merah baldu. Kalau red chili tu dia hanya letakkan pewarna saja. Itu orang kata, orang kata pewarna saja. Sepatutnya untuk red velvet ni pastikan kita kena letak serbuk koko lagi, red velvet imako lagi untuk melengkapkan kita punya kit red velvet ni. Okay. Untuk adunan yang dalam PJJ red velvet, saya standard saya buat saya 9. Memang red velvet pulak dah. Saya punya kit yang dalam single tu memang yang dah advance belako. Advance belako. Dan saya pun bagi tahu dekat info dekat tim saya, yang advance pun masukkan dekat ekonomi premium expert juga. Sebab apa? Sebab saya nak you all pun lebih memahami juga. Okay, kata dapat lebih lah juga. Alright. Yang saya tunjuk dekat you all tu kebanyakan memang size 9, size 10. Size 10 pun ada certain kit sahaja letak saya buat size 10. Yang kebanyakan saya 9. Nyesalnya aku tak ambil promo baru ni. Barang yang lepas usah dikenal. Sebab tu kita nak buat gapa-gapa ni kena fikir dulu. Gun ini perok. Jangan terburu-buru buat keputusan. Gitu. Saya pun bagi tempoh lama, okey. Ramai kata nyesalnya ambil so. Tapi ramai je orang ambil 3, 4, 5, 6. Semua orang ambil ada. Sebab apa? Ada sebab lah. Kenapa dia ambil ke semua masa saya punya promo warna ni tu? Bengong juga. Aku pergi ambil account ni. Biar tak apalah. Barang yang lepas usah dikenai yo. Yang dikenai usah lepas. Lepas-lepas bangkit, teruskan untuk akan datang. Gitu. Lepas-lepas. Saya fikir lepas-lepas. Kita fikir akan datang. Gala kita nak agak apa? Untuk raya ni ke? Untuk ha? Pada benda weh. Yang fikir untuk lo, untuk akan datang. Baik tak?
akan datang. Salam, macam mana nak buat tepahan kek ya? Boleh klik link bawah tu ataupun type PN tak boleh. Klik link bawah tu ataupun atas saya punya caption tu ada link ke? Klik situ boleh. Link tu. Terus WhatsApp tu saya. Menangisi. Sedihnya aku. Jom lepak pun sedih. Pak Pong pun sedih. Rugi. Aku tak grek. Rugi. Tak payah. Tak payah menyesali benda yang sudah lepas. Fikir untuk akan datang. Always stay positive lah. Ini memang lewat kek eh. Nak royaknya bestnya wakil ni. Relax gitu yang kata. Relax-relax gitu. Jangan gitu wakil tu. Ha, kek. Ha, awak. Tinggi weh. Tinggi, tinggi. Oh, nak kumpul duit-duit. Saya buat video tu yang saya buat orang lain tu video tu. Kalau dari single tu saya buat orang lain tu. Bukan dulu lain. Dulu masa saya punya promo saya punya ekonomi premium expert lain. So benda tu saya buat yang advance. Advance yang lebih menjurus kepada okey. Kalau buat lagu ni kena pakai lawyer lagu mana? Buat lagu ni betul. So sangat mudah lah kata. Benda baru jadi lah kata. Tak perlu nak fikir-fikir. Lori, baru ni saya ada tengok kat rumah jiran dalam satu majlis birthday. Dia tempah red velvet tapi warna dia merah red chili. Lepas tengok budak-budak makan macam keras. Mari duduk cakap dalam hati aku belajar kek Noris aja. Aku belajar lepas tengok duduk cakap dalam hati aku belajar kek Noris aja warna merah gelap gitu. Sebab apa dia jadi warna gitu? Sebab mungkin dia You nak tahu kek tu ke? Contohlah okay. You are pergi kat majlis birthday ke? Lepas tu orang potong kek red velvet ke? You are terang kek. Rasa dia lagu mana? Rasa dia. Itu yang paling penting. Rasa dia tu. Kalau rasa dia tu, dia rasa kalau red velvet sebenar, dia bukan rasa span macam kek span bodoh-bodoh gitu. No. Macam kita pakai vanilla tu tak deh. Dia rasa lain. Sebab kita bukan guna kek spa tu. Kalau kek spa tu, itu bukan namanya kek premium dek. Itu bukan namanya kek premium. Itu kek spa aja. Tapi dia nak buat benda tu sama macam kek premium. Baik. So, baik-baik lah situ. Rasa tu rasa. Dan ada juga. Okay. Lepas tu, banyak sangat mesej masuk ni. Lepas tu, dia pastikan dia rasa yang dia red velvet imako ni, bau dia lain. Kalau you letak colouring dengan red velvet imako deh, imako. Tak kira lah kalau you buat apa-apa pun, imako dengan colouring berbeza. Berbeza, bau beza, rasa beza, berbeza. Sama juga contohlah you all buat kek pandan kan. Kek pandan try you all buat letak colouring saja dengan you all letak pandan imako ataupun pandan paste. Lain. Rasa dia pun lain, warna dia pun lain. Warna dia lebih kurang je. Rasa dia lain. Bau dia pun lain. Gitu deh. Yes, yang lepas jangan dikenal sudah jadi hak.
Oh lah. Semalam ulang kaji untuk 3 topi, tapi yang cream cheese tu untuk campur dengan AC atau BC saja. Cream cheese untuk campur dengan AC, campur AC deh. Sebab keliru PJJ single tu dia ambil juga hot topping sedangkan joint tu baca dulu dah. Tapi tak apalah eh. Tak apa, tak ada masalah. Buat kau AC je kata. Allah dah. Dan dia berkira kita dalam hidup ni. Dan dia berkira. Kalau kita ni berkira dengan orang, kita berkira dengan diri kita, sama juga orang akan berkira dengan kita. Tak payah kira, tak apalah. Mungkin ada kemah kata. Ha, gitu. Tu namanya orang fikir yang positif. Gitu. Mungkin ada kemah. Ni kak, rugi dah lah aku sebab aku join ekonomi patah kami topi pula. Jangan gitu lah. Fikir always think positive. Mungkin ada hikmah. Gitu deh. Okay. Nori, saya macam tamak banyak anak ambil. Tapi tak pandai lagi saya macam tamak. Saya macam tamak banyak anak ambil. Tapi tak pandai lagi nak buat yang senang dulu. Tak apalah belajar dulu. Gitu lah. Nak gana ke? Tapi orang kata benda tu ada depan mata ke? Gerak je lah selagi awak boleh gerak juga. Begitu. Pilih lah boleh wakil ke? Itulah nak ayah. Okay, next step. Kita nak buat duit tarik ke tarik. Takut tu kahwin. Nak buka yang lain, tak ada duit tarik tiba-tiba. Dia letak duit tarik. Mampu selok lah. Alahlah. Follow, like and share. Gitu. Waktu orang boleh. Follow and like and share. Tu terbaik. Itu memang tak nak nak fikir. Follow, like and share. Memang terbaik itu. Tapi tak apalah, ilmu perlu dicari. Belajar dari kesilapan. Nanti kita join lagi. Gitu. Gitu yang kata. Nori, kita belajarlah satu-satu dulu. Gitu. Belajar satu-satu dulu. Belajar satu-satu dulu. Itulah buat dulu. Buat dulu kek-kek coklat dulu. Jadi upgrade sikit. Gitu. Upgrade sikit. InsyaAllah lama-lama jadilah tu. Benda bagi awak ada dah depan mata juga. Bagi awak memang tertentu dah. Awak ada result. Jadi bimbing awak kata. Geroknya lagu ni pun. Mesti rasa awesome kek Red Velvet Norris. Orang tahu lah. Sebab saya kata, saya sebenarnya dulu saya buat fully fresh. Dulu saya buat buttercream pula tu. Cream cheese. Lepas tu saya tetap campur pun dengan fresh cream. Lepas tu, apa tu? Saya pun campur ke. Ramai yang feedback jugalah. Lepas tu, bila mana saya buat macam half-half cream cheese dengan fresh cream. Ada yang kata, tak rasa lah cream cheese ni ke. So, lah ni saya buat lebih cream cheese. Gitu deh. Kita kata kita nak mendapatkan kesempurnaan tu tak boleh lah sebab kita belajar daripada kesilapan. Saya pun belajar, still belajar daripada kesilapan. Apa perlu lagi aku improve kan? Kat mana kesilapan saya mau maaf lah. Mungkin you kata is saya rasa tak rasa lah. Saya rasa tak rasa lah. Saya rasa okay. Tapi cream dia tu tak rasa cream cheese. So saya tengok benda tu. Okay, lain kali aku kena letak banyak sikit cream cheese supaya orang ni rasa dia cream cheese. Gitulah. Orang kata
Kalau 30% untuk detail, WhatsApp ke saya deh. WhatsApp ke saya. Alright. Topi memainkan peranan juga Nori yo. Ada kata customer kat puji topi yang belajar dengan Nori tu ya kok. Okey, comel je Nori. Oh, kau tahu kok. Gila tak comel. Ini ada gerak ofah ke? Gila tak cantik. Mek latte ke? Oh, apa? Hati kau kata. Hati weh, ni berapa layer ni? Berapa layer ni weh? So, 2, 3 4 atas. Dia menonjol lagi kau ni. Yo kit baru lagi ni. Kalau kat ni makan ke memang dia rasa muas dia. Pak ayo bau buat dah tadi. Ayo bau buat dah tadi. Biasa saya buat sehari sebelum. Tapi saya tak dan. Okay, siap. Untuk detail masak ti saya deh. Okay. Noris tu kerinci campur ya, campur campur FC. Kiranya imako dengan perisa berbeza ya Noris baru saya. Oh, berbeza. Berbeza. Perisa kalori, kalori. Kalori biasa dia dengan imako, imako dengan paste dia lebih kurang aja. Dia kelikate dia tu, dah bau dia tu. Ah, bau dia tu. Yang ni kita sapu basic dulu sebab saya nak buat color ni. Nori tak nak tanya, Nori guna spatula saya apa tu? Oh, spatula saya berapa pula tu? Dah sure lah kak. Kalau ni standard saya lah, saya tahu lah. Oh, kalau ni beli kedai ada. Apa saya? Ah, sudah. Pakai beli lah kata, ikut selesai. Ikut selesai. Ada juga lah ikut, tapi kalau ni lebih selesai. Alah saya wapu ni. Uh,
Kak ni kalau tak tengok lah Nori rasa tak lengkap dah lain sehari je kak. Oh, wow, thank you so much. Anak saya ni. Ha. Oh, ni anak lebih lagi ni. Oh, gitu dek. InsyaAllah kata kita sama-sama lah kata. Saya bantu you all, you all pun bantu saya. Gitu. Kita sama-sama kaya dan berjaya, no? Kaya dan berjaya, no? Bunyi kaya kat nak lalu lah bapak munggah. Ha. Gila tak sih? Eh. Kaya ni boleh buat banyak benda weh. Kaya ni. Yang paling penting bantu orang. Tak lho? Bila ada duit ni boleh bantu orang. Kalau saya, saya fikir gitu lah ni. Ada duit, aku nak bantu orang. Orang yang susah. Ni kita buat basic dulu deh. Kita buat basic dulu. Sebab apa kita buat basic gini ni? Tak nak bagi dia melekat deh tak? Dia melekat. Dia punya debu-debu tu ke. Debu-debu kek tu takut melekat deh tak? So kita buat lah gini dulu. Tapi jangan buat tebal sangat. Basic. Nama basic. Kipi-kipi lah. Nipis-nipis saja. Ah, gitu. Okey. Nori nak tanya boleh tak guna kerinci yang dah putar dengan gula IC untuk cottage cheese atau tak boleh? Eh tak boleh tak? Tak boleh. Itu lain tak? Itu lain tak? Itu untuk just nak buat macam nak buat topi boleh lah kak guna mak tu. Kalau nak buat cottage cheese, dia lain pula. Lepas tu kandungnya dia gula lain. Lain. Ah, gitu deh. Lain tak? Sebab kalau untuk gitu, sebab dia dah campur dah dengan gula. Yang tu gula icing. Kita nak buat kek ni, kita kena pakai gula custard. Nampak dah kek eh? Nampak dah kek? Nampak dah kak? Beres lah. Lepas tu yang ni kita still letak campur ke cream cheese. Tapi kita nak letak pewarna. Macam reyuk ni. Buat tu sikit. Macam reyuk. Tapi sebenarnya tak apa je. Sebab kita nak bubur lapisan pulut eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam Nori. Saya baru join PJJ Single Red Velvet. Baru masuk ni nak tengok dekor Nori PJJ Ekonomi dah join. Terbaik Nori. Buat sampai jadi. Of course. Kata mana resepinya tak ada scroll tak? Akak masuk join grup dia. Scroll je. Scroll. Jumpa lah. Haa.
takkan bisa aja kosong. Tak syok, dia kena ada isi dia. Okey. Lari sesuai mi apa lagi kalau ke awak suka. Saya tengok akak banyak kawan mek rata. Baik-baik lah kau. Yo. Tak ada masalah. Kelate ni dia kena cara dia. Tak ada masalah. Kalau tak kena caranya buat macam bagi kemarahan. Ha. Tak kena lah cara tu. Ha gitu. Ha, ni macam coloring lah. Coloring bukit lima aku deh. Coloring. Okay. Lori, guna brand apa imam aku? Tak ada lah, beli kat kedai. Ya, dia saya nak rap-rap imam aku.
Yang ni warna biru. Biru lelak gitu lah. Biru ke apa? You nampak warna biru apa ni? Sebab biru ni biru lain sikit ah. Biru ni biru campur dengan hitam. Dia lain sikit warna dia. Tebal ni kita kena itu pula. Biru ocean. Biru ocean ke? Biru campur dengan hitam. Imako red velvet dan bright red. Dia tengok juga. Bergantung juga kepada you punya imako. Ada imako tak perlu nak campur dah pewarna merah. Ada imako kena campur. Dia bergantung juga. Tengok kepada you punya beli kat kedai lah. Rasa bersemangat bila tengok Nah Noris. Noris selalu bagi kata semangat. Yalah, pemula okay. Saya tak naklah you all down. Sebab kalau you all tak cukup kuat, you all mesti akan down punya. Saya ni pun kalau you all tengok saya pun memang hampir-hampir lah. Hampir-hampir nak give up lah dok nego ni. Hampir-hampir. Saya rasa macam malah aku nego kali ah. Tapi saya teruskan juga sebab alang-alang aku buat sampai jadi. FC ke siapa ah? Nori, kalau untuk nozzle selalu pakai saiz apa ya untuk kek birthday? Nozzle besar ke kecil? Wish boleh belakang kak. Itu ikut kreativiti. Ikut kreativiti lah kak. Ya, kita bagi syak dulu. Sebab dia kita kek campur dengan cream cheese. Bila kita campur cream cheese,
dia lain. Dia kalau you pakai fresh cream saja, lain. Ni sebab kita campurkan fresh cream dengan cream cheese. So dia tahap dia tu sebab cream cheese ni dia dia kata kena buat selalu. Tidak dia jadi lembek cream cheese biasalah, okey. Cream tu campur apa-apa tak sebelum masuk fresh cream? Ah, kena campur dengan gula icing. Jangan nak ambil kat lain, kat ni macam tak berapa nak okey. Salam. Daripada duduk kereta, ya, tak guna. Baiklah kita guna. Nak pakai. Ah, gitu. Weh, lesing boleh tak dah pakai tu. Boleh. Oh, alalah. Eh, share dulu saya punya live. Share dulu. Siapa yang boleh share lagi, share dulu saya punya live. Kalau topik kek selalunya sesuai pakai color daripada imaku atau paste. Kalau bagi saya, saya suka coloring biasa. Saya tak suka imaku paste, tak suka. Sebab dia ke bau kuat sangat. Ha, kalau nak buat imaku paste tu kepada kek ya. Ha, gitu saya. Itu memang style saya. Weh, lesing weh. Lesing boleh guna. Ha. Ha. Macam nak ke arah macam. Okay. Nori, cream cheese tu kalau dah berkulat. Sikit boleh. Eh, berkulat tu. Berkulat tu. Bila berkulat tu dia tak sedap dah kak. Terang rasa. Terang rasa kak. Okay tu. Kalau okay. Oh, tak tahu lah saya tu. Kalau saya tu tak pakai dah. Kulak-kulak lagu tu tu. Oh, tahu je lah. Nak orang tu ke? Sebab tu saya kata, bila you order guna, nak langkah yang selamat, letak dalam freezer.
boleh nak molek aku hari ni. Relak-relak gini ya, ya. Oh, relak-relak gini je kita. Sisi kena lebih tak? Dia sisi kena lebih pada FC. Dan pastikan FC kita tidak cair. FC dalam keadaan yang comel molek. Baru boleh kita dah campur. Kalau tidak dia jadi lembek. Emek kofor dia lembek tak? Dia tak comel lah. Tekstur dia tak comel. Oh, payu sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nori guna kad apa tu? Lesen ke? Lesen. Lesen memandu. Dah expired ke? Okay. Lepas dah. Guna lah. Oh. Apa guna ada? Cream cheese yang dah putar dengan cheese meleleh boleh ke? Boleh. Boleh saja. Boleh saja. Okay. So, habis. Delete off. Ya. Oh, jadi gini okey. Bereh, ha? Jadi gini okey. Bereh. Oh, bereh aku kata, ha? Apa? Bereh. So, kalau you kata, atas ni tak syak molek lah. Tak apa. Kita nak tutup dia. Jangan dibimbang. Kita, jadi lah. Jangan bimbek. Mejah mula. Terkenal ni eh. Terkena. Okay.
Okey. Let's say ha, let's say mandi. Satu. Ambil mana ada lah. Saya deko kek mari salah putar FC kali. Deko jadi lebih lama tu lah. Dia jadi kental. Jadi kental. Dalam saya punya single tu ada topping ke, buat fresh cream ke. Ada dekat-dekat ekonomi pun ada. So tengoklah lagu mana kemenjadian saya punya fresh cream. Supaya fresh cream tu jadi lagu tu. Baru senang you nak deko kek. Deh. Alright, saya deko kek mari salah putar FC kali. Deko jadi lubang-lubang topi dia pas jadi ketah pula tu. Kalau tak kena teknik dia payah juga. Gitu. Yalah. Betul tak? Kalau tak kena teknik memang betul lah. Jom main warna dia ni. Ayuh nak jadi warna ni. Tuhan saja tahu. Tak. Ni warna dia warna capur. Tiga warna. Capur warna peach, capur warna orange red dengan warna pink. Tapi warna peach kena banyak sikit. Alhamdulillah, saya boleh. Dadah, monyet. Okay. Alright, so untuk next step lah. Yang itu coklat putih. Campur tiga color dek. Ini coklat putih. Okey, yang ni saya nak buat warna lain pula. Banyak color weh. Betul. Ini you nak warna.
putih, yo. Coklat putih. Apa yang nak saya bantu you all buat sampai jadi, boleh buat dalam sini, sangat mudah. Step-step ni ada dalam saya masukkan dekat saya punya PJJ saya. Gunakan sebaik mungkin, jadi benda tu dan you all boleh matchkan dengan coloring ikut terpulang dekat you all. Warna tu terpulang. Warna tu terpulang dekat you all. You all nak matchkan color tu terpulang. Bantu you all buat sampai jadi. Salah-salah nak tanya, coklat putih tu ada campur apa-apa kok bagi kilat? Oh, kena campur dengan minyak. Campur dengan minyak ni. Sama juga donut coating juga, gitu juga saya buat. Sama saja. You duduk statik gitu lah. Dia tak pergi mana-mana. Haa, gitu deh. You duduk statik macam itu saja. Sekejap deh, kita deko dulu. Siapa yang nak saya bantu you all, boleh type PM. Saya bantu you all buat sampai jadi.
Kak mana tak pandai nak buat kek, insyaAllah lepas ni dah pandai nak buat kek dah. Nak dekor kek sangat mudah, sangat senang. Boleh type PM je, type PM. Ah, nanti saya akan bagi link dan saya insyaAllah saya bantu you all buat sampai jadi. Kak mana tak si nak buat tu lepas ni dah pandai buat dah. Oh, gini kau BTS. Oh, belak-belak lah BTS pula dah. Nori, kalau Nutella tu tukar hazelnut matching tak? Kalau rasa dia saya boleh cuba lah tak kalau guna hazelnut. Tak pernah guna hazelnut. Sebab biasa ke kemarin ni adalah Nutella, tapi boleh try lah. Boleh try. Mario ge ni boleh terah dah, tak salah untuk kita nak menerai. Ah gitu.
Okey. Oh, ni pun habis dah manik pun. Manik pun sudah habis. Okay, siap saya punya kit saya. Alright. Okay, siap saya punya kit saya. BTS, duit tarik. Duit tarik BTS, kek Red Velvet, oh lupa. Nama weh, nama selagi. Nama satu lagi. Okay. Alright, siaplah saya punya kek saya. Kek duit tarik Red Velvet. Dan kek ni adalah kek. Okay. Ya. Kek Red Velvet deh. Kek Red Velvet saya 9. Okey, siap saya punya kek saya. Kek Red Velvet, duit tarik saiz 9. Alright. So, akak dah dapat resepi coklat punya channel ni. Ha, boleh try tak? Boleh try dan bagi feedback. Bila dah try tu bagi feedback deh. Saya nak saya dahagakan feedback daripada you all. Saya nak tengok you all punya feedback macam mana. Jadi ke rana jadi? Apa kejadian you all buat tu? Ah, so itulah result yang saya nak tengok supaya benda tu saya nak improve dia untuk lagi baik lagi insyaAllah. So benda tu kebaikan bersama juga. Alright. So okeylah saya rasa setakat tu untuk pagi ni. Terima kasih yang luangkan masa dengan saya. Yang nak saya bantu you all boleh klik di bawah ataupun type PM saya bantu you all buat sampai jadi. Alright. So yang mana yang nak dekorkan kek, you all boleh dekorkan kek dengan mudahnya, dengan senangnya bila kita tahu cara dia, step dia, insyaAllah benda tu boleh buat dapat hasilkan yang terbaik, terutamanya untuk anak-anak kita. Alright. So kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.